Assalamualaikum. Hola, It's me Anom and this is my cousin Mira. So hari ni kita orang nak buat unboxing video tapi Kak Anim tak ada, so saya minta sepupu saya temankan. Yes. This thing. Benda ni actually dah lama dah dalam pasaran tapi baru beli and saja nak share kat video. Okay, so let's unboxing this. Let's start. Yeah. The good thing. Ya, nak good thing. Good lah. Sekejap. Okay. Kat atas tu tak nampak kan? Oh ya. Tak apa. Buting tak nak bagi kerja sama lah. Oh, cik. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Ni impian. Oh, impian punya. Orang ni tak nak bagi tahu apa benda. So, ni baru first time tengok. Lupa. Sepatutnya before video nak kena bagi tahu dia apa benda isi dalam ni, tapi dah terbuat video sebab kita excited sangat. So 1, 2, 3. Inilah apa yang kita nak sangat. So akhirnya dapat beli. From Lazada Mall. Nampak tak dia tulisan? Kita orang berdua ni minat BTS. Yes. Sangat minat. Apa Apa yang ada pasal BTS, InsyaAllah kita akan pergi. Satu koyak ni. Kau koyak kan? Ya. Berperang. Okay. So, one box ni. Rasa dalam dia ada perfume. And this is apa kita panggil? Standy. Standy. Tu free gift. Free gift apa tu? To be Maybe 21. mirror code. Oh, okay. BJ21 and What? free gift. Apa tu? Mas. Okay. So, buka Standy dulu. Standy. Who we got is Jungkook. See that? Jungkook. So pretty. Dulu kita beli yang ni. Ni kita beli waktu tu VT tengah buat apa orang panggil? Pop-up store. Pop-up store dekat NU Central. Central. So, sekarang kita beli ni pula. Tengok benda semua yang dah lama tapi baru beli. Okay, let's open this. Mira pasang Standy. Ni Standy. Allah, Standy ni pun tak boleh nak pasang macam mana ni? Kat bawah kot kena letak kat tempat rata. Saya. Standy bekas ke kan? Dia mana ni? Kita balik. Betul. Betul. Dia plastik. Oh, Bukan. plastik ni memang untuk buka. Kena buka tu. Aku ada tengok kat Serius. tapi tak payah buka pun tak apa sebenarnya. Aku gambar dah salah. Kita try nak. Betul. Takut dia tak muat. Buka juga juga. Standy. Kena buka juga. Standy kena buka. This is how the Standy look like. Tada! See that? The magnet of BTS. So, ni Okay. perfume. Dia punya nama perfumenya The Ocean. Latier. Latier. Subtiles. Yeah. Yeah, like that. I don't know how to Kalau pronunciation. salah sebut jangan gelak lah. Sorry lah. Okay, sekarang kita buka box dia pula. Oh my god. Happy dia macam budak-budak dekat gula. Because terlalu minat. Baru sampai hari ni, terus unboxing hari ni. Okay. Pom. Mana? Pam. Tuh. Tada! Dah. Okay, Mira ambil gambar. Tak ambil, kita keluarkan. Why stuck? Why is that? Wow, gam dia kuat. Oh my gosh. Dia gam. Oh. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, Kuatnya. Ni
Memang takkan jatuh. Takkan. Okay, unboxing Perfume dulu. perfume dulu lah. Okay. Tang. The box is literally doesn't have anything. Yeah. This is the box. Tapi box dia sangat cantik. That is it. But it's pretty box. Kenapa masalah plastik-plastik ni aku? But minyak wangi siapa? Ha? Minyak wangi siapa sebenarnya beli? Oh, tuan minyak Ah, wangi tuan dia. minyak wangi. Ni. Tak. Ha? Apa? Minyak wangi tuan siapa? JK JK. Memang JK lah. JK punya. Oh, Memang JK. Jungkook punya. Ocean ni memang Jungkook punya. Oh, dia beli Jungkook punya, okay? Sebenarnya Sebenarnya dia dah RM. I know that because he doesn't like Jungkook that much. I like Jungkook tu. But dia suka RM. Ya, more to RM. More to RM. Tapi kita more minat bau Ocean ni. So kita beli. That's Tak why salah dia kan? beli. Hmm. Sebab kegunaan harian, okay? Yeah. Lagipun kita minat semua, okay? BTS bukan untuk satu je. Kita minat Yes. semua. That's right. Ni botol dia. So cute. Dapat. 50 ml. Ya. Kenapa? Kabur. Dia tak memberi kita sama. Tak apa. Tak apalah. Kita bawa. Just tunjuk ni je, okay? Wah, sedap ni bau dia. Macam mana bagi dia bau? Tak boleh bau. Sorry, kita orang je boleh bau. Tapi bau dia sedap. Sangat sedap. Lembut je. Memang betul lah macam bau ocean. Right. Yes. Bau macam kita pergi pantai pagi-pagi. Bau segar pantai. Ataupun bau macam bangun pagi tidur kan. Bau embun pagi. Ya. Macam tu lah bau dia. Lembut. Lembut. I like it. Sebab botol dia sangat kecil. Baik berbala dengan harga dia. 50 ml okay lah kan. Okay lah. 50 ml. Chanel 50 ml pun dah berapa dah. Yeah. Now Yang we ni unboxing okay. dia. Kau tegar. Because Kena lepas sikit. Ni. Oh, it's Jean. Then another Jean. mana Jin? Jungkook. It's Tuan Jungkook. punya. Tuan punya minyak wangi. Then Jungkook. V. Another V. Jimmy. Sorry lah memang banyak sikit. Sebab rasanya satu photocard dapat 2 setiap member. Ni Jeho. RM. RM. His favorite. My favorite. Sugar. This is mine because I love him so much. Dia siap ada botol besar juga. Yes. And literally this is at the back. I think Yeah. because boleh baca tapi nanti kan ramai pula tak faham kan. Okay. So itu saja untuk video hari ini. Untuk unboxing bersama korang. Yang apa free gift. Kita tak tunjuk yang tu kan dalam dia. Dalam apa? dia. Sorry, cepat Sorry, you cepat nak sangat tamat nak kan. What is this? Oh yes, this is mirrors. So, It's I can mirror. bawa dia Pergi berapa-apa mana-mana tempat boleh. Okay. It's pretty because it's BT21. Ya. Angan-angan Untuk pergi Korea just untuk pergi live Yes. friends punya kedai untuk beli sebab semua ni BT21. like anak kepada BTS Ya. because they create this. Betul. It's pretty, better buy it. And mask ni tak boleh nak tunjuk kan dalam dia. Rasanya dia macam cair. This is from VT to sorry lah kelabu. Tu je. Capsule mask. Nanti kita cuba. Nanti kita cuba. Nanti dia cuba dia tunjuk macam mana kan. Kau pun. Okay. Itu That's saja all. untuk hari ini. Just for unboxing for fun. Hope korang enjoy and don't forget to like and subscribe
our video double A sibling.